Tiada surcharge dikenakan ke atas kadar tarif elektrik kepada pengguna bukan domestik dan domestik bagi tempoh 1 Julai hingga 31 Disember tahun ini. Perkara itu diputuskan oleh kerajaan yang terus melaksanakan mekanisme surcharge imbalance cost pass-through ICPT berikutan terdapat penurunan dalam kos arang batu sebenar bagi tempoh Januari hingga Jun 2020. Dalam kenyataan, Suruhanjaya Tenaga, kerajaan juga bersetuju menurunkan kadar secas sebanyak 2 sen per kilowatt jam kepada 0 sen per kilowatt jam kepada pengguna komersial dan industri bagi tempoh 6 bulan akan datang. Mekanisme ICPT merupakan sebahagian dari kerangka kerja kawal selia bagi menetapkan dan melaraskan tarif elektrik di Semenanjung Malaysia untuk tempoh 2018 hingga 2020. Sebarang perbezaan kos sebenar dengan harga penanda aras bahan api dalam penetapan taraf asas akan diselaraskan setiap 6 bulan.